Indonesia menolak rayuan Australia supaya diberikan pengampunan kepada dua rakyatnya yang terlibat kes penyeludupan dadah. Pesalah dikenali Andrew Chan dan Yuran Sukumaran bakal dihukum mati selepas cuba menyeludup dadah jenis heroin seberat 8 kilogram. Ahli kumpulan Bali Nine itu ditahan di lapangan terbang Bali pada tahun 2005. Presidennya Joko Widodo atau Jokowi menegaskan tiada pengampunan kepada kesalahan terbabit. Minggu lalu, Indonesia melaksanakan hukuman menembak mati 6 penyeludup dadah termasuk 5 warga asing.